Sekarang ini saya nak bawa tuan-tuan kepada satu perbincangan Kita dah tahu dah kesudahan orang zalim apa dia ya? Kita dah tahu dah berdosa dia kalau kita buat zalim ke orang ya? Sekarang ini saya nak bawa pula satu perbincangan Kita sebagai orang Islam, apa kita kena buat Apabila kita berdepan dengan orang zalim ni Tindakan kita mesti selaras dengan apa yang diajar oleh Quran dan Sunnah Jangan kita ikut emosi kita Sebab kita walaupun berdepan dengan orang yang zalim Kita kena ikut ajaran Quran dan sunnah Dan ikut peraturan undang-undang Saya tak mau tuan-tuan jadi macam beberapa orang penjenayah Yang dihukum mati di bawah kesalahan Ya, 302 kanun keseksaan Gantung sampai mati Orang baik Dia ni baik cari rezeki bersungguh-sungguh untuk anak isteri satu hari dia tengah-tengah letih cari rezeki Dia balik rumah Balik rumah tengok-tengok isteri dia sedang bercekar ramah dengan lelaki lain Pecah hati dia Sekarang ni yang zalim siapa? Isteri dia ke dia? Isteri Dia orang baik Tapi bila mana dia menangani masalah itu tidak ikut Quran dan Sunnah Dia pergi belakang tuan-tuan Dia ambil parang Dia masuk dalam bilik dia potong kepala isteri dia dia potong kepala lelaki tersebut dua-dua mati bila dua-dua mati dia akan didakwa siapa dia dia lah akhir sekali yang berzina dengan isteri dia dia diseret ke mahkamah atas kesalahan membunuh dengan sengaja dan akhirnya digantung sampai mati kenapa dia tengok orang zalim buat zalim tapi tindakan yang dia bawa tu tak ikut Quran dan hadis ikut kemarahan hati. Kita tak mau macam ni. Dahlah dia buat zalim, kita pula nanti dimurkai oleh Allah kerana tindakan kita yang tak selaras dengan Quran dan hadis. jadi tuan-tuan, jom kita tengok. Quran dan hadis telah pun mengajar kita apa kita perlu buat apabila di hadapan kita ni ada orang-orang yang zalim. Ya? Baik. Yang pertama Al-Quranul Al Karim dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut kita hendaklah tasaddilahum kita hendaklah berdepan dengan mereka lawan mereka lawan jangan kita bertolak ansur dengan orang-orang yang zalim ini itu yang saya bacakan hadis tadi Inna nasa idha ra'au zaliman falam ya'khudhu ala yadayhi, Aw syaka ayya ammahumullahu bi'iqabin minhu Sesungguhnya manusia Apabila dia melihat orang zalim buat kezaliman Sedangkan dia tidak bertindak Maka Allah Ta'ala akan ratakan tempat itu Hukuman daripadanya Hadis semua kena nanti Jadi bermakna kita disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya bangun menentang kezaliman kalau tidak dengan kita kita akan terseret di azab oleh Allah ya dan kita ni tuan-tuan Quran telah mengajar kita nampak kezaliman nampak kesyirikan mesti lawan lawan sehingga apa sehingga yang berkuasa hanyalah Allah Islam Quran dan hadis Lawan sampai peringkat itu Quran kata apa Dalam surah Al-Baqarah ayat eh, 153 Bismillahirrahmanirrahim Waqatiluhum Hatta la takuna fitnah Wa yakuna Dinu lillah Indahlah kamu perangi Mereka Sehingga tiada lagi di atas muka bumi ini Fitnah Dan yang ada hanyalah agama Allah Yang mulia Lawan sampai hancur Kezaliman itu Sehingga tidak ada yang agung atas muka bumi ini melainkan keadilan. Tidak ada yang agung di atas muka bumi ini melainkan agama Allah Subhanahu wa taala sampai ke peringkat itu. Sebab itulah tentu, -tentu kita tengok para sahabat para anbiya alaihi wassalatu wassalam bila mereka melawan kezaliman mereka akan tentang sampai menang. Sama ada mereka syahid ataupun mereka menang mereka tidak akan berundur walaupun setapak ke belakang selagi tak jatuh kezaliman itu sebab Quran kata lawan biar sampai kezaliman itu hancur dan yang berkuasa yang dimuliakan hanya agama Allah jadi bermakna kita disuruh lawan kezaliman bukan semua ikut orang zalim dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda Sayyidus syuhada'i yaumal qiyamah Hamzah Penghulu kepada syuhada-syuhada di hari kiamat Ialah Sayyidina Hamzah Wa rajulun qama ila imamin ja'ir Dan seorang laki-laki yang berdiri di hadapan pemimpin yang zalim Fa amarahu wa nahahu fa qatalahu Maka dia mengajak orang itu ke arah kebaikan Dia menegak kejahatan orang itu Maka dia dibunuh maka orang ini juga akan menjadi penghulu kepada segala orang-orang yang syahid di akhirat nanti. Maknanya balasannya sangat hebat, Tuan-tuan. Kalau kita bangun menentang kezaliman, besar sangat pahala yang Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada kita. Ya, Tuan-tuan. Bahkan inilah jihad yang paling besar sekali. Para sahabat pernah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ayul jihad afdal apakah jihad yang paling afdal ya Rasulullah Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir kamu bercakap benar menegah kemungkaran mereka menegur mereka di hadapan pemimpin-pemimpin yang zalim ini jihad yang paling afdal sekali jadi tuan-tuan apa lagi yang kita nak tunggu Sedangkan inilah jihad yang paling afdal Bercakap benar di hadapan mereka ini Dan bila sebut bercakap benar ini Tidak semestinya dengan intonasi suara yang kasar Mungkin kita boleh berlemah lembut dengan mereka Tetapi dalam lemah lembut itu Penuh dengan nasihat Penuh dengan kata-kata yang mendidik mereka Supaya mereka ini insaf dan kembali ke pangkal jalan Jangan kita duduk impit mereka minta projek aja. Jangan kita duduk impit dengan mereka ni kerana nak cari kemewahan duniawi sedangkan kita tahu dia ni orang yang zalim. Ya. Itu pendekatan pertama yang diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita. Tuan-tuan. Yang kedua, kalau kita tengok Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengajar kita, bila kamu berjumpa dengan orang zalim Jangan kamu cenderung hati kepada mereka Allah sebut perkara ini dalam surah Hud ayat 113 Kata Allah Bismillahirrahmanirrahim Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar Jangan kamu cenderung kepada orang-orang yang zalim Nanti kamu akan disambar oleh api neraka Allah Tuan-tuan yang dikasih sekalian apa makna cenderung? Cenderung ini ditafsirkan oleh ulama adalah al-muyul, yakni simpati kepada mereka. Suka kepada mereka. Ini ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau sekadar simpati pun tak dibenarkan, apatah lagi kalau kita hendak menolong mereka. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, kita lihat ada seorang ulama nama Tawus berlaku di zaman kisah ini di zaman pemerintahan kerajaan Bani Abbasiyah salah seorang daripada khalifah Bani Abbas telah pergi ke Mekah dia cari seorang ulama nama Tawus untuk menghadap Tawus ini seorang ulama yang berani tuan -tuan. dia masuk menghadap khalifah dan dia tahu khalifah ini ialah khalifah yang zalim Lalu Khalifah pun bertanya Wahai Tawus Beritahu aku Apakah perkara yang paling penting Untuk aku lakukan Tawus berkata Wahai Khalifah Yang paling penting untuk kamu lakukan sekarang ialah Hentikan kezaliman kamu terhadap rakyat kamu Imam Malik yang ada dalam malis itu berkata Ketika aku mendengar Tawus menyebut demikian Aku mengangkat jubah aku ke atas kerana takut Apabila kepala dia ditebas Nanti darahnya akan merecik ke, ke jubah aku Taus menegur Hentikan kezaliman kamu terhadap rakyat kamu Khalifah menjadi merah padam mukanya Lalu dia berkata Taus Tolong ambil pen yang ada di tepi itu Untuk aku tulis sesuatu Taus kata tuanku minta maaf Saya tak berani nak ambil pen tersebut Tawus Ini perintah daripada seorang khalifah Ambil pen itu Aku nak tuliskan sesuatu Minta maaf tuanku Saya tidak akan ambil pen tersebut Mengapa? Karena saya bimbang Kalau saya saya ambilkan pen itu Dan diberikan kepada tuanku Tuanku akan tulis perkara-perkara Yang boleh menzalimi rakyat Nanti saya bersubahan Minta maaf Baik tuan-tuan Ini dia Para ulama cenderung simpati pun mereka tak berani sebab ini perintah Allah jangan cenderung hati kepada mereka jangan kesian walaupun sedikit kepada mereka sebab mereka ini melanggar perintah Allah buat zalim di atas muka bumi ini Allah mengharamkan kezaliman ke atas diri dia tiba-tiba dia makhluk yang menumpang di bumi Allah buat zalim kepada sama-sama makhluk Allah sebab itu jangan bersimpati walaupun sedikit dengan mereka. Ini perintah Allah kepada kita. Ha, ya. Ha. Sebab itu kalau diajak kita pergi bersorak, jangan ikut. Ya. Jadilah pasukan sorak saya. Ya, kalau ada ustaz-ustaz ceramah, tugas awak hanya sorak saja supaya ustaz tu suaranya orang tak dengar. Jangan ya adik-adik, walaupun cuti sekolah ni tak ada kerja dia nak bagi RM50 seorang pergi bersorak aja jangan, jangan Ini namanya simpati pada orang zalim. Kalau dia bagi adik-adik tin kau pergi simbah bas orang tu. Jangan adik ya, eh. Walaupun dia bagi kita RM100 upah. Sebab apa? Ini namanya cenderung kepada orang zalim. Tuan-tuan, apakah akibat kalau kita cenderung pada orang zalim? akibat kalau kita tolong orang zalim buat zalim apa akibatnya mari dengar hadis nabi sallallahu alaihi wasallam hadis riwayat imam ahmad dan abu ya'la dengar hadis ini nabi kata yakunu umara'u yaghshahum ghawashun wa hawashun minan nas yadhribuna wa yuzlimun nabi kata nanti akan ada pemimpin-pemimpin yang mana mereka itu Dikelilingi oleh penasihat-penasihat yang penipu Dan juga penasihat-penasihat yang khianat Maka mereka dengan sebab itu Akan melakukan pendustaan dan kezaliman Ini kata Nabi Kadang-kadang pemimpin itu dia taklah jahat sangat Tetapi penasihat-penasihat yang ada di sekiling itu Menghasut, membodik dan sebagainya Menyebabkan pemimpin yang baik Akhirnya bertukar menjadi jahat Nabi kata perkara ini akan berlaku Kamu akan jumpa orang yang macam ini Kalau kamu jumpa Tengok Nabi beri peringatan Apa peringatan dia? Faman dakhala alaihim Fasaddaqahum bikifbihim Wa a'anahum ala zulmihim Falaisa minni walastu minhum Barang siapa yang menyertai orang yang zalim ini dan membenarkan perkataan-perkataannya dan menolong kerja-kerjanya maka aku bukan daripada kalangan dia dan dia bukan daripada kalangan aku maknanya tuan-tuan nabi tak mengaku umat orang yang menolong orang-orang yang melakukan kezaliman di atas muka bumi Allah taala ini ulama menyatakan bahawa maksud nabi tak mengaku umat ni ialah Nanti di akhirat bila kita berhajatkan kepada syafaat Rasulullah, ketika itu Rasulullah menolak untuk memberikan syafaat. Sedangkan pada hari akhirat, tuan-tuan, bukan emas perak yang menjadi buruan kita. Di hari akhirat bukan pangkat yang menjadi buruan kita. Yang menjadi buruan kita dan hajat kita yang terbesar ialah pertolongan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata aku tak akan beri pada kamu sebab apa? sebab atas dunia dulu kamu tolong orang zalim buat kezaliman ya tengok apa lagi Nabi sebut Nabi kata wa man lam yadkhul alaihim wa yusaddikhum bikizbihim wa yu'inuhum ala zulmihim fahuwa minni wa anaminhu barang siapa yang tidak menyertai mereka dan tidak membenarkan pembohongan mereka Maka aku daripada kalangan mereka Dan mereka daripada kalangan aku Nampak tu? Jadi tuan-tuan Kalau nak syafaat Nabi SAW Jangan menyertai kumpulan orang-orang yang zalim ini Walaupun kita ditawarkan emas sebunuh Uhud Jangan menyertai mereka Sebab akibatnya tuan-tuan sangat dahsyat di akhirat nanti Bayangkan tuan-tuan Ketika orang zalim menawarkan Tender yang berjuta-juta kepada kita Kita bersetuju Nak jadi pembekal poster mereka Tiba-tiba Kita yang telah menjalani Bypass beberapa kali ini, Tersedak Meninggal dunia Akibat dia buruk tuan-tuan Hidup di atas dunia sekejap je Kalau tuan-tuan kaya macam mana pun apa benda yang paling hebat tuan-tuan boleh buat Cuba tanya orang kaya-kaya Kalau dia banyak duit sekalipun Apa benda yang paling hebat yang dia boleh buat Paling tinggi dia kata I boleh beli apa yang I nak beli I boleh pergi Mana-mana tempat I nak pergi Lagi Lagi-lagi Lagi-lagi tak ada Tuan-tuan nah, yang ada depan saya ni kaya-kaya belakang Cuba sebut apa benda yang paling hebat yang tuan-tuan boleh buat Bila duit banyak Cakap ya, Itu je Kalau kata makan Orang miskin bermakan Saya pernah makan dengan, dengan orang kaya-kaya Orang kaya daerah Memang kaya betul lah. Ya saya makan lepas ceramah tu dia letak ikan ya Allah besar-besar ikan tiga rasa tujuh rasa lapan rasa semua ada yang makan tu semua orang orang kata kaya-kaya lah tuan-tuan lepas tu dia kata ustaz baca doa saya pun ya kita lapar dan tuan baca Allahumma barik lana wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sallam alamin saya pun tunggu sebab ini orang kaya-kaya ni -kaya, takkan kita nak ambil dulu beradab lah kita jadi ustaz sila dulu saya kata tuan lah dulu sila lah ustaz tiba-tiba datang datin seri bawa mangkuk besonya. Dia kata Datuk Sri kamu tak boleh makan ikan goreng tu Yang dia boleh makan pil-pil ini aja. <silence> saya tengok Datuk Sri Makanlah Ustaz ya Saya makan pilnya je Ambil <SILENCIO> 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 Kenyang pil Saya kata baik aku jadi macam ni Walaupun duit tak banyak Ada semua benda saya sentar seorang-seorang Kau orang <silence> tengoklah aku Sebab tu saya kata Kaya macam mana pun apa benda yang paling hebat kita boleh buat Hah. Saya boleh pergi mana-mana Pergi lah Akhir sekali Dah habis tempat saya pergi usaha Ha Nampak Hidup atas dunia ni tak ke mana tuan-tuan Tuan-tuan buru kekayaan Bekerja sama dengan orang zalim Nanti akhirat hidup yang abadi Baiklah kita jadi orang yang bermarwah Yang memandang Kebesaran itu hanyalah di negeri akhirat ada pendunia ini tuan-tuan tak ke mana tu